Halo, terus lu nggak ke sana tadi? Terus ya, jauh ya pokoknya. Terus ke sana, terus. Ada ke motor, nampak ke motor terus. Ke motor, motor. Ada ke motor, Jess. Jess, sana sikit, Jess, sana sikit. Biar dia kat atas pasir, depan, depan mata dia. Jangan korang kamak. Dah je, jangan gerak je, situ je. Pak Jis mancing buaya, Pak Jis. Mana je ikan dia? Sana lagi. Naik Jis, naik, naik. Okey, okey, cantik. Naik terus, naik terus. Sana dia, ke sana, ke sana, ke sana. Ke sana. Ke sana. Aje slow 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 slow. Slow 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 slow. Okey, cantik. Dis, tarik depan sikit. Depan sikit, depan sikit. Depan sikit, depan sikit. Tarik, tarik, tarik. Tarik, tarik. Tarik je, tarik je. Dia kejar tu, dia kejar. Tarik je. Jap, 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 jap. Oh, slow, slow. Sikit, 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 sikit. Main-main sikit, sikit. Jis, tarik. Tarik, Jis. Tarik, Jis. Dia kejar tu. Main sikit, sikit. Okey, cantik. Sikit, sikit. Ha, sikit, sikit. Okey, cantik, cantik. Sikit, sikit, Jis. Sikit, sikit. Jess, sikit-sikit. Tarik sikit. Tarik sikit-sikit, Jess. Woi, tarik sikit-sikit. Talinya tarik ke, jangan main jurangnya. Tarik talinya je. Biar, biar je. Biar dia makan. Biar dia makan. Biar dia makan. Okey, cantik, cantik. Jess, goyang sikit. Ni dia buayanya. Nampak pun buaya. Besar punya. Tarik sikit, Jess. Sikit, dia tarik slow-slow. Jess, tarik talinya, jangan main-main jurannya. Okey, cantik, cantik. Naik, naik, naik. Kejap je, depan sikit. Depan sikit, Jis. Depan sikit, bagi dia naik darat. Tarik lagi, Jis. Okey, ni dia buayanya. Biar dia makan. Tu dia. Ni dia. Mancing buaya. Yes, bagi dua je, biar biar. Mancing buaya, mancing buaya. Mancing buaya dia. Ni dia. Mancing buaya. Mancing buaya. Pak Ajis mancing buaya. Ni dia. Biar dulu, let dulu. Pak Ajis, tenang, tenang. Buaya baru naik. Sabar, sabar, Pak Ajis. Jis, kau nak turun, Jis? Turun aja, tangkap. Putuskan je. Jis, lepas apa? Tak, ada, ada ni. Dia ke mana? Ke sana. Kau nak turun ke, Jis? Jis?
Turun, turun. So, mendak dia. Ya, ibu dulu. Itu telan apa kau pakai tadi? Ya, tapi talinya halus. Halus ini aku ni seperti apa? Mari pula. Eh, lorinya dari sini eh? Gak. Biar, biar, biar. Kata biar, biar. Buat bodoh je. Biar, Jis. Dah. Okay, wire, wire. Oi, aku tak tengah macam ni wire ni, wey. Woo.